الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid di dalam menghayati kehidupan Rasulullah melalui akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Acara ini atau majlis ini ataupun siaran ini adalah diterbitkan oleh Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita seperti biasa akan memulakan talaqi kita melalui udara dengan pembacaan doa. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala membuka hati dan minda kita untuk menghayati kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya kita bercermin dengan kehidupan sebaik-baik insan di atas muka bumi ini insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyyih wa dalalati ila al-khair والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Sedang pendengar Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam sebuah hadis dinyatakan an Abdullah ibni Abi Aufa radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama yukthiru adh-dhikra wa yuqillu al-laghwa wa yutilu as-salata ويقصر الخطبة وكان لا يأنف ولا يستكبر أن يمشي مع الأرملة والمسكين فيقضي له حاجته. Daripada Abdullah bin Abi Aufa radhiyallahu anhu katanya, sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam banyak berzikir, kurang atau sedikit di dalam melakukan perkara-perkara yang tak bermakna, panjang di dalam salat, ringkas di dalam khutbah. Dan beliau tidak sombong untuk berjalan dengan janda-janda, yakni yang sudah berusia lanjut, ataupun berjalan dengan orang miskin untuk beliau menunaikan hajat mereka. Dalam siri yang lalu saya perbahaskan berkenaan dengan mukaddimah tentang kedudukan akhlak. Lalu saya bahaskan tentang kaitan akhlak di dalam Al-Quran yang diterjemahkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga baginda Rasulullah adalah merupakan Al-Quran yang berjalan di atas muka bumi ini, yang menjadi simbol kepada akhlak yang tersimpan atau tertulis di dalam Al-Quranul Karim. Salah satu daripada akhlak Nabi Muhammad SAW adalah apa yang terungkap dalam hadis ini melalui pandangan salah seorang sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Abi Aufa, mengatakan di antara sikap Nabi, akhlak Nabi yang mulia adalah beliau yukthiru adz-dzikra, yakni banyak berzikir. Seseorang yang dia banyak berzikir maka akan kurang kepada perbuatan yang lain. Bila mana berzikir, orang berzikir adalah amal ibadah yang memerlukan kepada dua anggota, yaitu yang pertama hati, yang kedua adalah al-lisan. Kedua anggota ini adalah yang teramat penting, dan anggota yang zahir seperti lisan adalah yang kerap diperlukan oleh manusia di dalam kehidupan keseharian. Bila mana lisan ini disibukkan dengan berzikir, maka dia akan kurang kepada selain daripada berzikir. Baik itu pembicaraan-pembicaraan yang biasa ataupun apatah lagi pembicaraan-pembicaraan yang tidak bermakna. Maka dengan demikian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sikapnya, sifatnya, akhlaknya adalah banyak berzikir, yakni menyibukkan hatinya mengingati Allah, menyibukkan lisannya juga menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Bila mana dua perkara ini dilakukan oleh seseorang, maka akan terkuranglah
kesibukan lisan ini kepada benda-benda yang lain, pembicaraan yang tidak bermakna, ataupun pembicaraan-pembicaraan yang tidak mendatangkan faedah, ataupun apatah lagi pembicaraan-pembicaraan kepada perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siti Aisyah meriwayatkan tentang kebiasaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sentiasa beliau berada dalam keadaan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baginda Rasulullah sifatnya yang kedua adalah wa yuqillu al-laghwa, kurang di dalam melakukan perkara lagha, yakni perkara yang lagha di sini adalah bukan perkara yang haram, karena baginda Rasulullah ma'sum, dijaga daripada perbuatan yang haram. Tapi perkara yang lagha ini adalah perbuatan yang menghampiri kepada kelalaian atau perbuatan yang tidak bermakna. Artinya sedikit di sini adalah baginda Rasulullah pun terkadang dalam beberapa perkara yang dilakukan oleh manusia biasa, baginda pun juga melakukannya. Di dalam beberapa riwayat yang lain dinyatakan kalau para sahabat itu berbincang tentang dunia, dan itu adalah perkara yang biasa, maka baginda pun ikut juga sembang atau berbicara tentang keduniaan. Bukan bermakna membesarkan, mengagungkan, memuliakan kepada dunia, tidak. Akan tetapi mempunyai tujuan adanya interaksi Nabi dengan para as-sahabat ketika memperbincangkan tentang masalah hal-hal keduniaan. Ini adalah bahagian daripada maksud meninggalkan perkara yang lagha adalah bukan yang haram, karena yang haram memang akan ditinggalkan oleh Nabi Muhammad SAW, tapi sedikit baginda melakukan perkara yang lagha, artinya perkara yang tidak ada nilai quality di dalam agama. Bukan haram, bukan juga perkara yang makruh, tapi perkara yang harus, yang biasa. Itu adalah sedikit yang dilakukan oleh Nabi, atau memerlukan masa yang sedikit untuk melakukan perkara-perkara yang harus ataupun perkara-perkara yang mubah. Ini sifat kedua Nabi Muhammad SAW. Daripada sifat ini dapat diambil faedah bahwasanya baginda Rasulullah amat menghargai masa, amat menghargai waktu, dan tidak mahu buang-buang waktu kepada perkara-perkara yang melalaikan. Bila mana waktu yang Allah berikan kepada kita, yang itu adalah merupakan rasmal, modal kita di dalam hidup, dipergunakan kepada perkara-perkara yang melalaikan ataupun perkara-perkara yang tak ada nilai timbangan di dalam timbangan kebaikan kita, maka waktu itu akan habis begitu sahaja tanpa ada amalan yang boleh memberatkan amal timbangan kita. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih. Di antara perkara yang baik bagi seorang yang beragama Islam itu adalah meninggalkan perkara-perkara yang tidak bermakna. Yani perkara yang tidak bermakna tak semestinya haram, yang haram memang wajib ditinggalkan, tapi yang buang-buang masa itu pun adalah diambil kira oleh seorang yang beriman untuk tidak terbuang masa tanpa kita melakukan amal perbuatan yang memberatkan amal timbangan kita di akhirat. La yatahassar ahlul jannah fil jannah. Tidaklah seorang di syurga itu akan menyesal ketika mereka berada di dalam syurga, melainkan ala sa'atin marrat bihim lam yadhkurillaha fiha, kecuali mereka akan menyesal kepada satu masa ketika di dunia dilalui oleh mereka, tidak dipergunakan masa itu untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan demikian, seseorang yang mengurangkan di dalam melakukan perkara-perkara yang harus atau yang mubah, maka akan terbawa waktu yang ada itu dipergunakan kepada perkara-perkara yang mendatangkan manfaat. Tetapi bila mana kita banyak mempergunakan masa kepada perkara-perkara yang mubah, yang harus, maka lama-lama kita boleh tergelincir kepada perkara yang makruh, dan lama-lama juga boleh tergelincir kepada perkara yang haram. Wal'iyadzubillah, ambillah peluang untuk kita banyak sibuk dengan perkara yang baik dan mengurangkan menyibukkan waktu kepada perkara-perkara yang harus demi untuk memanfaatkan waktu tersebut. Demikian yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Akhlak yang ketiga
daripada ungkapan sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Abi Aufa, beliau berkata, wa yutilu as-salata. Baginda Rasulullah memanjangkan di dalam salatnya. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maksud daripada Nabi memanjangkan salat di sini adalah tentunya di dalam salat Nabi bersendirian. Tentunya juga bukan salat Nabi bersendirian itu dalam salat fardu, karena Nabi sentiasa akan salat berjamaah setiap hari. Akan tetapi ini dimaksudkan ini adalah salat sunnah yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam rumahnya. Beliau bersabda, salat seseorang itu yang lebih baik dilakukan adalah di rumahnya, kecuali salat fardu yang dilakukan di masjid, yaitu maksudkan adalah berjamaah. Dan kebiasaan baginda Rasulullah sebagaimana dalam Sahih Muslim dinyatakan, baginda Rasulullah bila mana dikumandangkan azan akan salat sunnah qabliyah di rumahnya. Lalu setelah itu akan pergi ke masjid untuk menjadi imam. Selepas itu akan kembali ke rumahnya untuk melakukan salat ba'diyah bila mana salat itu mempunyai ba'diyah. Ini adalah ingin memberikan bahagian kepada rumah supaya rumah itu tidak sunyi daripada cahaya ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita untuk tidak menjadikan rumah kita umpama kubur, yakni tidak ada ibadah di dalam rumah kita, dan rumah itu akan tersinari dengan cahaya ibadah bila mana seseorang itu menghidupkan ibadah juga di dalam rumahnya. Ini adalah yang ketiga yang dimaksudkan Nabi memanjangkan salat adalah bila mana Nabi salat bersendirian, baik itu salat tahajudnya ataupun salat witir dan lain sebagainya. Adapun bila mana salat berjamaah, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan memendekkan atau menyederhanakan bacaan di dalam salat, karena di dalam salat berjamaah imam juga terkait dengan para makmum, yang di kalangan makmum itu ada orang-orang yang ingin salat berjamaah pada masa yang sama sibuk atau terikat dengan perkara-perkara yang lain. Mungkin ada orang tua yang tak larat atau tak mampu berdiri lama, ataupun orang yang ada macam di Malaysia umpamanya yang terikat dengan kerja, yang ada masa rehat tengah hari untuk salat zuhur dan juga makan tengah hari yang masanya cukup singkat, maka dalam hal ini imam kena mengambil kira keadaan al-makmum yang mungkin ada orang tua, mungkin ada orang terikat dengan kerja, mungkin ada orang sakit yang tidak mampu bersolat dengan bacaan yang lama. Dengan demikian imam bila mana salat berjamaah dalam salat fardu hendaklah tidak memanjangkan bacaan Al-Quran di dalam salatnya. Nabi SAW pernah menegur kepada Sayyidina Mu'adz ibn Jabal radhiyallahu anhu wa arda ketika menjadi imam dan panjang di dalam bacaan Al-Quran, maka Nabi menegur kepada Sayyidina Mu'adz, afattanun anta ya Mu'adz, adakah kamu wahai Mu'adz akan menimbulkan fitnah, yakni akan menjadikan mereka orang-orang yang salat bersama dengan engkau pada akhirnya akan meninggalkan salat, akan enggan untuk salat bersama dengan engkau oleh kerana memanjangkan di dalam bacaan ketika Sayyidina Mu'adz menjadi imam. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, akhlak yang ketiga yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan merupakan kebiasaan kepada beliau adalah bila mana beliau salat sunnah, salat tahajud ataupun witir, akan panjang bacaan salat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjangnya salat Nabi ini terkadang pada qiyamnya, terkadang pada rukuknya, terkadang pada iktidalnya, terkadang kepada sujudnya, dan terkadang kepada duduk di antara dua sujud. Kesemuanya itu adalah pernah dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga salah seorang sahabat bernama Abdullah bin Mas'ud atau Hudzaifah mengatakan, aku salat di belakang Nabi. Nabi mulai dengan surat Al-Baqarah, kemudian kata beliau mengatakan Nabi akan rukuk dalam 100 ayat yang pertama.
kemudian sampai ayat yang 100 daripada surat Al-Baqarah disambung balik ayat yang ke-101 sampai kata beliau mengatakan mungkin ayat yang ke-200 akan rukuk, ayat 200 tak rukuk, mungkin hujung daripada surat Al-Baqarah akan rukuk. Selepas surat Al-Baqarah sambung balik surat Ali Imran dan seterusnya sampai kepada surat An-Nisa, sehingga kata beliau mengatakan hampir saja aku nak tinggalkan salat menjadi makmum di belakang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ketika itu Nabi sedang melakukan salat tahajud dan sahabat itu ikut dengan sendirinya di belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermakmumkan kepada Nabi. Setelah Nabi masuk di dalam salatnya, dia ikut terus tanpa bukan diketahui awalnya oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maka kata sahabat itu mengatakan hampir saja aku nak meninggalkan, yakni niat mufaraqah, akan tinggalkan salat bersama dengan Rasulullah karena tidak mampu untuk berdiri lama bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat itu meriwayatkan juga bacaan Nabi ketika membaca di dalam salatnya itu adalah mutarassilan. yakni mutarassilan ini bukan bacaan yang laju, tapi bacaan satu demi satu, yakni perlahan bacaan Nabi Muhammad SAW. Semakin bacaan itu perlahan, semakin membawa penghayatan kepada orang yang membacanya, dan sifat Nabi Muhammad adalah menghayati ketika membaca Al-Quran. Maka beliau pun ketika salat dan membaca ayat-ayat Al-Quran dibaca secara perlahan dan juga dihayati isi kandungannya. Tidak dibaca ayat yang menyuruh untuk memuji kepada Allah, melainkan beliau akan berhenti memuji kepada Allah. Bila mana ada ayat yang bercerita tentang ancaman hukuman Allah Subhanahu wa taala, beliau akan berhenti dan memohon agar supaya Allah melindungi beliau daripada ancaman itu. Dan tidak ada perintah untuk sujud kecuali beliau akan sujud, yakni berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala ketika membaca Al-Quranul Karim. Demikian cara bacaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bayangkan berapa lama beliau agaknya berdiri ketika salat dengan cara bacaan yang seumpama itu. Yang ini adalah merupakan satu contoh akhlak yang begitu indah dan hebat, yang sebagaimana saya katakan dalam siri yang lalu tentang Nabi itu dipuji oleh Allah kedudukannya, oleh kerana Nabi adalah orang yang menzahirkan pengabdiannya kepada Allah melalui ibadah yang begitu tinggi dan sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian ibadahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dalam riwayat yang lain dinyatakan baginda Rasulullah ketika rukuk, akan rukuk, lamanya rukuk beliau adalah hampir menyamai kepada berdirinya beliau ketika membaca Al-Quran dan memulai dengan surat Al-Baqarah, yang itu adalah lebih kurang 3 juzuk lebih. Selama membaca surat Al-Baqarah, berapa minit agaknya kalau diminitkan mengikut kelajuan masing-masing ketika membaca 3 juzuk lebih itu, Nabi SAW bacaannya tidak laju, adalah sederhana. Rukuknya Nabi menyamai berdirinya Nabi ketika membaca surat Al-Baqarah. Bayangkan kalau kita salat, rukuknya saja baca 11 kali daripada Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdihi, mungkin seseorang pun sudah akan mengadu sakit tulang belakang atau sakit bahagian belakang, sehingga tidak mampu untuk melakukan rukuk yang begitu dihayati dan dinikmati oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kekurangan khusyuk di dalam salat akan juga menyebabkan keletihan, kepenatan dan boringnya kita untuk berada di dalam salat. Akan tetapi bila mana khusyuk dapat dirasa di dalam salat, maka tidak akan terasa berapa lama kita berdiri, berapa lama kita rukuk, berapa lama kita sujud. Kita mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala, merayu kepada Allah, moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita walaupun sikit daripada nilai khusyuk, agar supaya kita dapat menghayati hakikat daripada salat yang membawa kesan kepada kita untuk dapat tercegah daripada perbuatan keji dan perbuatan yang mungkar, insya-Allah. Amin, Allahumma amin.
Sikap yang ketiga, akhlak yang ketiga baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah memanjangkan di dalam salatnya. Beliau bersabda, wa ju'ilat qurratu aini fis salah. Dan dijadikan kenikmatan yang aku boleh rasa adalah ketika aku berada di dalam salat. Rasa nikmat ketika berada di dalam salat, seronok ketika berada di dalam salat. Tidak masuk di dalam salat dan ingin cepat-cepat selesai di dalam salat. Kata baginda Rasulullah bila mana tiba waktu salat akan mengatakan kepada Bilal, arihna biha ya Bilal, arihna biha. Artinya lakukanlah perbuatan untuk aku melakukan perkara yang aku selesa. Daripada arihna, daripada rahah. Rahah itu artinya senang atau rehat ataupun selesa, yakni tujuannya adalah kumandangkanlah adzan untuk aku melakukan amalan yang menyebabkan aku selesa, yaitu as-salah. Demikian setiap kali datang waktu salat, Nabi akan mengatakan kepada Bilal, arihna biha ya Bilal. Bagaimanakah dengan umat Islam di zaman kita sekarang ini bila mana dikumandangkan adzan, baik daripada siaran televisi ataupun daripada siaran radio IKIM, sementara kita mendengarkan di dalam kereta kita ataupun dalam duduk-duduknya kita di kedai makan ataupun di office dan lain sebagainya, bila mana dikumandangkan adzan, adakah terpanggil di dalam hati dan jiwa kita macam mana terpanggilnya Nabi SAW untuk mencari keselesaan ketika berada di dalam salat. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita untuk meraih keselesaan, kedamaian di dalam salat, seperti mana Allah Subhanahu wa taala memberikan perkara yang demikian kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yang keempat daripada sikap baginda Rasulullah adalah wa yaksuru fil khutbah. Yaksur fil khutbah, memendekkan di dalam khutbah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bila mana berkhutbah, khutbahnya ringkas, padat dan tepat. Ini cara penyampaian khutbah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tiada gurau di dalam khutbah Nabi. Serius bila mana Nabi menyampaikan khutbah. Bila mana menekankan tentang sesuatu perkara yang teramat penting, akan nampak ekspresi pada muka wajah Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika beliau menyampaikan khutbah, sehingga mereka yang mendengarkan khutbah daripada kalangan para as-sahabah akan menyadari dan memahami tentang apa yang telah ditekankan dalam khutbah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ini adalah merupakan teladan kepada para khatib atau para khutbah yang bila mana berkhutbah hendaklah ringkas, padat dan tepat dan tidak ada gurauan. Lebih-lebih lagi bila mana dalam khutbah-khutbah Jumat, Idul Adha, Idul Fitri ataupun khutbah-khutbah yang resmi yang memerlukan kepada kita keseriusan, berbeza dengan pengajian ataupun kelas-kelas biasa yang dalam hal-hal seperti ini masih ada keluasan di dalam menyampaikan ataupun perbezaan di dalam menyampaikan. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, walaupun pernah terjadi di zaman baginda Rasulullah Nabi menyampaikan khutbah yang begitu panjang, akan tetapi itu adalah bukan merupakan satu kebiasaan yang dilakukan oleh baginda Rasulullah. Memang disebutkan dalam satu riwayat bahwasanya baginda Rasulullah berdiri menyampaikan khutbah daripada pagi hari sampai waktu zuhur. Kemudian zuhur berhenti untuk melakukan salat zuhur. Selepas salat zuhur Nabi bangkit balik menyampaikan khutbahnya sampai waktu asar. Asar berhenti untuk salat asar. Kemudian naik balik ke mimbar menyampaikan khutbahnya sampai terbenam matahari. Subhanallah, bayangkan daripada pagi sampai terbenam matahari beliau berdiri menyampaikan khutbah. Kata para sahabat mengatakan beliau menyampaikan daripada khutbahnya itu perkara yang sudah terjadi, yang sedang terjadi dan yang akan terjadi sampai hari kiamat.
di antara kami ada yang ingat sebahagian, ada yang ingat, tidak ada yang boleh ingat daripada awal khutbah sampai akhir khutbah. Yang ingat itulah dia punya nasib daripada apa yang diingat olehnya daripada penyampaian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini adalah bukan perkara yang dilakukan secara biasa oleh baginda Rasulullah ketika menyampaikan khutbah pada ketika itu, yang daripada pagi sampai terbenam matahari, menceritakan segala perkara yang sudah dan sedang dan yang akan terjadi. Demikian yang dilakukan oleh Nabi SAW sesekali khutbah yang begitu panjang. Dan Imam An-Nawawi mencatatkan atau mencantumkan satu hadis dalam kitab 40 hadis khutbah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menceritakan tentang tentang apa yang patut dipegang oleh kaum muslimin untuk menjadi pegangan dan prinsip di dalam hidup, yaitu berpegang kepada tali Allah, Al-Quran dan sunnah Nabi Muhammad serta juga sunnah para khulafa ar-rasyidin. Tapi yang ingin saya sampaikan daripada hadis itu adalah ungkapan salah seorang sahabat Nabi ketika meriwayatkan hadis itu. Sahabat itu berkata, "Ya Rasulullah, Nabi SAW ketika berkhutbah ketika itu," kata sahabat itu, "khatabana Rasulullah SAW, Nabi berkhutbah kepada kita satu hari dengan khutbah yang menyebabkan hati kita gemetar dan bulu roma berdiri," yakni menunjukkan seriusnya khutbah Nabi Muhammad SAW ketika itu, sehingga sahabat itu berkata, "Ya Rasulullah, seakan-akan khutbahmu ini adalah khutbah seorang yang akan meninggal dunia, yakni khutbah terakhir. Maka sampaikanlah kepada kami wasiat daripada engkau untuk kami berpegang kepadanya sebelum engkau pergi." Ungkapan para sahabat itu atau sahabat yang merawikan hadis itu mengatakan Nabi berkhutbah yang menyebabkan bulu roma berdiri ataupun hati ini bergetar, menunjukkan seriusnya Nabi, menunjukkan kesungguhan Nabi ketika berkhutbah, sehingga seorang itu naik bulu romanya dan gemetar mendengarkan cara penyampaian Nabi Muhammad SAW. Ini adalah cara di dalam berkhutbah Rasulullah SAW, walaupun isi khutbahnya adalah singkat, padat dan juga tepat. Sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang terakhir adalah baginda Rasulullah tidak sombong untuk berjalan dengan tidak sombong untuk berjalan dengan para janda yang berusia lanjut dan orang-orang miskin untuk memenuhi hajat mereka. Artinya disebutkan di sini janda dan juga miskin, kedua-duanya adalah golongan yang memerlukan kepada bantuan. Janda, seorang perempuan, kebiasaannya adalah yang menanggung keperluannya adalah lelaki, yaitu suaminya. Maka bila mana suami tak ada, maka hilanglah sandaran kepada perempuan itu. Maka kehilangan sandaran kepada wanita yang ditinggalkan oleh suaminya, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah membantu memenuhi keperluan wanita tersebut. Dan ini adalah merupakan sikap perhatian baginda Rasulullah kepada orang-orang yang memerlukan bantuan baginda Rasulullah. Dan beliau juga tidak segan untuk berjalan dengan orang miskin. Artinya tidak merasa tak selevel dengan baginda Rasulullah. Bahkan beliau adalah orang yang mempunyai sifat tawadhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sehingga melayan kepada orang-orang miskin, melayan kepada orang-orang yang memerlukan. Sehingga satu hari seorang wanita datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengatakan, "Ya Rasulullah, saya ada hajat kepada engkau." Kata baginda Rasulullah, "Apa kau punya hajat? Beritahu kepada aku di mana engkau nak jumpa dengan aku dan di mana engkau nak tunaikan, dan di mana engkau mahu aku tunaikan hajatmu, bagi tahu aku akan lakukan." Demikian
layanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kepada orang yang memerlukan bantuan baginda Rasulullah, tidak sombong, tidak takabur, dan juga tidak memandang rendah kepada orang lain. Inilah akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh terdapat pada pribadi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam teladan yang baik. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang yang meneladani akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam di dalam kehidupan keseharian kita, menyibukkan hati dan lisan ini dengan zikir kepada Allah, mengurangkan kesibukan kepada perkara-perkara yang tidak mendatangkan faedah, dan diberikan oleh Allah penghayatan khusyuk di dalam salat. Dan juga moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang yang membawa hidayah kepada orang lain dan diberikan sifat tawadhu oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Hadza billahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.